Assalamualaikum. Kali ini saya nak masak nasi goreng tin yang mudah dan ringkas. Bahan-bahannya ialah nasi, bawang putih, bawang bombay. Saya suka guna bawang ni sebab dia ada rasa pedas-pedas sikit. Main kila kita, sardin. Yang ni cili yang telah dikisar. Saya guna cili kering sikit dan disebabkan saya dan rakan-rakan saya suka makan pedas, jadi saya gunakan cili padi dan cili kering. Saya blend sekali dan beberapa biji telur. Okay, so kita boleh start masak. Panaskan kuali. Letak minyak. Nak macam ni tak banyak tu. Okay.
Saya suka tutup sebab supaya dia tak mengecil. Ini dah garing. Dimasukkan lagi. Thank you.
Dia masuk dalam bawang. Thank you.
Okey. Nasi goreng sardin versi orang Bojang. Dah siap. Selamat mencuba.